Perjanjian 20 perkara atau memorandum 20 perkara ialah senarai 20 perkara yang dibuat oleh Borneo Utara Mengusulkan syarat-syarat untuk Borneo Utara bersama-sama dengan Persekutuan Tanah Melayu, Sarawak dan Singapura membentuk Persekutuan Malaysia Pada 16 September 1963 sebagai negeri Sabah Penerimaan perkara-perkara ini berbeza-beza ada yang dimasukkan dalam Perlembagaan Malaysia dan ada yang cuma diterima secara lisan sahaja. Berikut merupakan senarai perkara yang terkandung. Perkara pertama, agama. Walaupun tiada bantahan terhadap agama Islam sebagai agama kebangsaan Malaysia, akan tetapi agama rasmi sepatutnya tidak akan diadakan di Borneo Utara dan segala perundangan mengenai agama Islam yang terkandung di dalam Perlembagaan Melaya tidak harus digunakan di Borneo Utara. Perkara kedua, bahasa. Bahasa Melayu harus dijadikan bahasa kebangsaan persekutuan. Penggunaan bahasa Inggeris harus diteruskan untuk tempoh 10 tahun selepas hari Malaysia. Bahasa Inggeris harus digunakan sebagai bahasa rasmi Borneo Utara untuk semua tujuan berkaitan dengan negeri dan persekutuan tanpa had dan masa. Perkara ketiga, perlembagaan. Walaupun Perlembagaan Melayu Persekutuan Malaya diterima sebagai asas untuk membentuk Perlembagaan Malaysia Akan tetapi Perlembagaan Malaysia seharusnya dipersetujui oleh pergabungan negeri-negeri bebas Dan sepatutnya bukan sesuatu susunan pindaan kepada sebuah perlembagaan Yang telah digubal dan dipersetujui oleh negeri-negeri yang berasingan Di dalam keadaan yang berlainan sekali Sebuah perlembagaan baru untuk Borneo Utara sewajarnya amat diperlukan Perkara keempat Ketua Persekutuan Ketua yang dipertua negara Borneo Utara tidak layak untuk dipilih sebagai ketua persekutuan Perkara kelima Nama persekutuan Malaysia bukan Melayu Raya Perkara keenam Imigresen Kawalan ke atas penghijraan dari luar ke mana-mana tempat di Malaysia Seharusnya terletak di bawah kuasa kerajaan persekutuan tetapi kemasukan ke Borneo Utara sepatutnya juga memerlukan persetujuan kerajaan negeri. Kerajaan persekutuan tidak seharusnya berkuasa membatalkan kemasukan sesiapa pun ke dalam Borneo Utara jika ia berkaitan dengan urusan kerajaan negeri kecuali atas sebab-sebab keselamatan sahaja. Borneo Utara seharusnya mempunyai kuasa yang tidak terhad ke atas pergerakan seseorang kecuali mereka yang bertugas di bawah kerajaan persekutuan daripada tempat-tempat lain Malaysia di Borneo Utara. Perkara ketujuh, hak menarik diri. Hak untuk memisah atau menarik diri dari persekutuan seharusnya tidak ada. Perkara kelapan, Borneonisasi. Proses untuk melantik orang-orang tempatan ke dalam perkhidmatan awam negeri Borneo Utara seharusnya diwujudkan secepat mungkin. Perkara 9. Pegawai-pegawai British. Segala usaha harus dibuat untuk menggalakkan pegawai-pegawai British untuk meneruskan perkhidmatan mereka dalam perkhidmatan awam sehingga tempat mereka boleh diganti oleh orang-orang tempatan yang berkelayakan. Perkara ke-10 kewarganegaraan. Tertakluk kepada pindaan berikut perenggan 148 kurungan K. Cadangan dalam laporan Kobol seharusnya menentukan hak kewarganegaraan penduduk Borneo Utara di dalam persekutuan. Yang pertama, perenggan kecil kurungan 1. Seharusnya tidak mengandungi syarat mengenai penetapan selama lima tahun Yang kedua, untuk diselaraskan dengan undang-undang kami, perenggan kecil Kurungan (2) sepatutnya menyatakan 7 daripada 10 tahun dan bukan 8 daripada 10 tahun. Yang ketiga, perenggan kecil Kurungan (2) tidak sepatutnya mengandungi sekatan berkaitan berkenaan dengan kewarganegaraan ibu bapa seseorang yang dilahirkan di Borneo Utara selepas hari Malaysia semestinya menjadi warganegara Persekutuan. Perkara ke-11 Cukai dan Kewangan Borneo Utara seharusnya mempunyai kuasa ke atas kewangan Tabung pembangunan dan cukai sendiri Perkara ke-12 Kedudukan khas bangsa asli Borneo Bumi Putera Borneo Utara Pada prinsipnya bangsa asli Borneo Utara seharusnya menikmati hak keistimewaan Seperti yang diberikan kepada bangsa Melayu di Malaya tetapi formula yang dipraktikkan di Malaya tidak semestinya diguna pakai oleh Borneo Utara. Perkara ke-13, kerajaan negeri. Ketua menteri harus dipilih oleh ahli-ahli tidak rasmi Majlis Perundangan. Borneo Utara seharusnya mempunyai suatu sistem kementerian yang sesuai. Perkara ke-14, jangka masa peralihan sepatutnya tujuh tahun dan dalam masa ini kuasa perundangan mesti diberikan kepada kerajaan Borneo Utara mengikut perlembagaan dan tidak dipengaruhi oleh kerajaan persekutuan. Perkara ke-15 Pelajaran Sistem pelajaran Borneo Utara yang wujud sekarang harus diteruskan dan dengan itu ia harus diletakkan di bawah kawalan kerajaan negeri. Perkara ke-16 Pelindungan kepada perlembagaan tidak ada sebarang pindaan, perubahan atau pembatalan dapat dilakukan oleh kerajaan pusat kepada pelindungan-pelindungan yang diberikan khas kepada Borneo Utara tanpa persetujuan kerajaan Borneo Utara. Kuasa ini adalah hak mutlak penduduk negeri ini. Perkara ke-17 Perwakilan dalam Parlimen Persekutuan Ini sepatutnya bukan hanya bergantung kepada jumlah penduduk Borneo Utara tetapi juga kepada keluasan dan keupayaan dan dalam mana-mana perkara ia sepatutnya tidak kurang dari jumlah perwakilan dari Singapura. Perkara ke-18 Nama Ketua Menteri Nama Ketua Menteri yang dipertua Negeri Sabah Perkara ke-19 Nama Negeri iaitu Negeri Sabah Perkara 20 Tanah, Hutan, Kerajaan Tempatan dan lain-lain Perkara dalam perlembagaan persekutuan mengenai kuasa Majlis Tanah Persekutuan tidak harus melibatkan Borneo Utara. Seperti itu juga Majlis Kebangsaan Kerajaan Tempatan tidak harus melibatkan Borneo Utara.